Saya berharap industri dan syarikat akan lebih aktif untuk melaksanakan SLDN ini agar dapat melahirkan tenaga mahir berkemahiran tinggi yang mencukupi dan kompeten bagi keperluan industri negara menjelang tahun 2020. Pada tahun 2006 sehingga 2011, seramai 31,968 perancis telah berjaya dilatih yang melibatkan penyertaan 1,381 buah syarikat dalam pelaksanaan SLDN ini. Jabatan Pembangunan Kemahiran telah menetapkan sasaran seramai 27,500 perancis lagi akan dilatih dengan melibatkan 967 buah syarikat dalam tempoh 2011 sehingga 2015. Jumlah ini jangka akan bertambah sekali ganda dengan penyertaan college professional dalam program SLDN. Sistem latihan dual nasional adalah merupakan satu pendekatan baru latihan kemahiran yang membangunkan kompetensi tenaga kerja berkemahiran yang berorientasikan industri. Dengan termenterainya perjanjian kerjasama antara Kementerian Pelajaran dan Kementerian Sumber Manusia bagi melatih pelajar sehingga ke peringkat diploma, jangkaan enrolment pelajar meningkat sehingga 15,000 orang menjelang tahun 2013 dan kepelbagaian bidang latihan kemahiran mencecah 53 jenis bidang yang merangkumi pengajian pertanian, lancongan, penerbangan dan sebagainya. Saya yakin di bawah penjenamaan semula latihan kemahiran di bawah nama Skills Malaysia, program SLDN maupun latihan kemahiran di College Vocational mampu menjadi agenda penyatuan rakyat berbilang bangsa dan budaya ke arah menyumbang kepada pembangunan dan kemakmuran negara secara yang berterusan.